Ini jungul. Ini jungul. Ini jungul. Ah, main dia ni. Jaya kap lakuet ka. Ini jaya kap jaret main dia ni. Arak TV. Get TV. Ah, pera. Galu jam pergi jinak. Galu jam pergi jinak. Galu jam angin. Galu. Galu angin angin lebih. Ya no. Punya. Ah, macam siapa ni? Macam ni. Hurun ni. Ah, tu ni. Ah, ah. Angin angin. Angin lebih mangget. Agar Arjita, ramai ramai lagi tak agar, agar Arjita.